Perintah Kawalan Pergerakan telah mengubah kehidupan kita. Memandangkan bazar Ramadan tidak dibenarkan tahun ini, ramai yang mencuba sendiri resepi-resepi kuih tradisional. Ada yang berjaya, ada yang tidak. Pernahkah kita terfikir bagaimana kuih-kuih ini diberi nama? Mari kita lihat satu persatu. Sesetengah kuih mendapat nama yang jelas berdasarkan rupa, rasa mahupun bahan dan cara membuatnya. Seperti kuih lapis yang mempunyai beberapa lapisan. Kuih sagu merah yang dibuat daripada sagu. Namun, nama bagi sesetengah kuih agak pelik. Kuih seri muka merupakan kuih yang sangat popular di bazar Ramadan. Ianya dibuat daripada daun pandan kerana itulah yang paling banyak dan senang didapatkan pada zaman dahulu. Mungkin namanya datang daripada seri yang menarik perhatian. Tetapi banyak lagi kuih lain yang berseri-seri. Sebenarnya, ada kisah dongeng yang dikaitkan dengan asal nama kuih seri muka. Dikatakan ada seorang gadis yang memakan kuih ini lalu berseri-seri mukanya seperti pantulan cahaya matahari. Tetapi sejauh mana kebenarannya, tidak tahulah. Namun pun kisah dongeng. Mungkin ini merupakan kuih yang paling alim di dunia. Ialah pakai ketayap kan? Kuih ini sebenarnya diberi nama dadar gulung atau kuih gulung. Kerana aduan dituang seperti telur dadar dan digulung dengan kelapa parut yang digaul dengan gula melaka. Nama ini lebih berpatutan berdasarkan cara membuatnya. Kuih ini juga dikatakan kuih tradisional yang berasal dari budaya Nyonya. Ini adalah makanan kegemaran rakyat Malaysia. Perkataan murtabak atau martabak berasal dari perkataan Arab iaitu matabak yang bermaksud lipat. Dikatakan, imigran dari Kerala di Yaman membawa pulang resepi ini ke India. Dan dalam bahasa Malayalam, ia dipanggil mutabar iaitu muta bermakna telur dan bar adalah singkatan bagi barota iaitu roti. Di Tamil Nadu, ia digelar prata atau parota dan dibawa pula ke Malaysia sebagai roti canai. Terdapat pelbagai variasi dalam mutabak yang menjadi juadah wajib terutamanya ketika berbuka puasa di bulan Ramadan semestinya dinamakan roti jala kerana rupanya yang seperti jala ikan. Tetapi, ada suatu cerita rakyat yang menarik tentang asal roti jala ini. Suatu hari di Kedah, seorang wanita hendak memasak lempeng tetapi sendoknya berlubang. Dia tidak mahu membazir adunan tepungnya dan meneruskan sahaja memasak. Hasilnya, terciptalah roti jala ini dan ianya menjadi popular di kalangan rakyat. Satu hari, raja datang ke kampung untuk berjumpa dengan rakyat. Baginda disajikan dengan roti jala itu yang ditambah dengan kunyit supaya warnanya lebih menarik yang juga warna diraja. Begitulah dikatakan terciptanya roti jala ini secara kebetulan. Tahukah anda siapakah John yang dimaksudkan dalam roti John ini? Pada pertengahan dan akhir abad ke-19 Kelasi British yang sering mengunjungi pelabuhan Melaka sering membawa roti John yang panjang ini. Roti ini asal daripada Amerika yang dibawa oleh imigran Jerman ke Eropah. Mereka biasanya makan roti ini dengan sosej. Memandangkan tiada sosej di Melaka, mereka menggantikannya dengan telur dadar dan dimasak seperti roti celup telur. Jadi, jika ada rakan anda yang bernama John, usahlah sindir dengan nama roti John ini. Sekurang-kurangnya, nama dia popular. Nama anda tak. Jadi, nama-nama kuih juga mempunyai asal usul dan sejarah tersendiri. Ianya juga sebahagian daripada budaya kita yang perlu dipelihara. Setiap kali kita makan kuih-kuih tradisional, ingatlah ini juga adat atau budaya yang diwariskan dari nenek moyang kita. Dan ya, akhir sekali, tidak salah jika kita menghantar makanan yang tidak menjadi kekumpulan yang viral. Tetapi berpada dan bersederhanalah. Tidak perlu mengeji, menghina atau menggunakan perkataan-perkataan yang lucah. Ingat, kita ditegah dari menghina makanan walaupun ianya tidak sedap.